12 Februari lalu, polis menerima pencerobohan sekumpulan lelaki dan hasil risikan mendapati kira-kira 150 anggota dan mendakwa mereka adalah tentera Diraja Kesultanan Sulu diketuai Raja Muda Azumuddin. Rundingan dimulakan pada 14 Februari bagi meminta kumpulan bersenjata itu menyerah diri namun tetap berdegil dan menuntut Sabah yang didakwa sebagai hak milik Sultan Sulu. 1 Mac lalu, pertempuran meletus selepas anggota penceroboh melakukan serangan mortar kepada pasukan negara di Lahad Datu. Pertempuran berdarah itu mengakibatkan seorang pegawai dan anggota polis terbunuh, manakala 3 lagi cedera sementara 12 penceroboh maut. Mereka yang terbunuh adalah ASP Zulkifli Mamat dari Besut, Terengganu dan Sarjan Sabarudin Daud dari Sabak Bernam, Selangor. Selepas serangan pertama itu, polis Diraja Malaysia PDRM menghantar pasukan tambahan sekitar Lahad Datu untuk mempertingkat kawalan keselamatan selain melakukan rondaan di sekitar kawasan kejadian. Seterusnya, serangan kedua berlaku pada jam 6.30 petang pada 2 Mac 2013 di Kampung Sri Jaya, Siminol, Sempurna, Sabah. Pertempuran itu mengakibatkan 6 anggota polis terkorban termasuklah salah seorangnya, Superintenden Ibrahim Lebar. Ekoran serangan itu, polis Diraja Malaysia PDRM melakukan serangan balas ke atas kumpulan penceroboh sehingga menyebabkan 6 anggota kumpulan itu terbunuh. Dalam masa sama, PDRM turut mendapat maklumat dengan mengesan 10 orang telah menceroboh kampung Lomalong dan kampung dasar lama di Kunak dan dipercayai orang luar dan bukan rakyat negara ini. 3 daripada penceroboh terbabit dipercayai bersenjata dan pihaknya kini sedang berusaha mengesan kumpulan terbabit.